Sudah ini lagi? Sudah. Ini lagi sih? Itu ngapain? Kenapa? Itu ini. Lupa sih ini sama para sorte. Teh. Ada balam mana tu? Kita. Seperti kita. Dah tu ya. Dah. Cara mana aku buat aku rokok ya aku rokok. Apa nama tu? Teh. Paling mana ini jenis apa ke? Kalau ni pun begini je. Apa? Nah, dua orang bukan sahaja. पिक्रेटर को देखा है ये तो उपस्थित नहीं है जैसे हम लोग क्या बोलते हैं क्या उपस्थित है वह देखा है।